Ah oh, mengajak empat mazhab. Ah, ha, nah, mengajak empat mazhab. Tak apa mengajar empat mazhab untuk meluaskan ilmu pengetahuan dia luas. Tengok kita mulai daripada tali air. Air kita gali telaga. Telaga dah panggil. Ah, ha, satu lagi panggil apa? Perigi. Ah, ha, kita sana kalau panggil perigi ni air yang besar pelarian tu panggil perigi. Ha, ini ni perigi telaga juga panggil perigi. Ya. Waktu oh, dekat dengan dengan luar Arab kalau kira. Perigi dekat dah tu. Ah, ha, bi'r. Ha, Arab panggil bi'r. Ha. Ah, ha, bi'r telaga. Ah, ha, baik. Ah, ha, macam mana daripada situ? Ada pula nya tali air, ada jarak, ada pula anak-anak sungai. Tengok, sungai dah tu dia ada panggil pula anak, anak sungai. Lepas pada tu panggil sungai besar. Ada tak panggil ibu sungai? Tak panggil ya? Ha, tapi kalau lurah siam dia adalah terjemah daripada lurah siam dia panggil menam. Ah, ha, me tu maknanya mak ibu, mak sungai lah. kalau terjumah kan? dia panggil ibu sungai. Artinya sungai tu yang besar, luas sehingga seakan-akan macam laut lah. Tapi tak panggil laut, panggil ibu sungai bahasa kita jangan guna tapi bahasa Siam dia ada menam dia panggil. Ha, sungai Nah, lepas tu sampai lepas dalam tabak laut. Laut ayil makanil luas tempat yang luas panggil laut. Sama ada di dalam tempat yang luas itu air, itu bila itlaq kita laut air lah. Nah, di tempat yang luas itu dan dipakai juga laut tu pasir. Laut pasir. Ada panggil tak? Lah laut pasir. Ha, macam di antara sona'a yang hadar tu kan. Ha, sebab jalan darat tu laut pasir. Ha, kita jemurah tu bukan main tu. Nampak orang petani panggil sub mata memandang. Jadi kita pandang mata yang sub mata mana kita. Langit dengan bumi. Tak ada nampak yang lain. Bila kita tengok dari jauh macam air laut. Macam air laut. Bila kita pergi hampir tidak ada pun. Hanya pasir. Ha, itulah yang Allah Ta'ala sebut sarab dalam Quran. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabim biqi'ah. Yahsabuhu dhama'anu ma'ah. Orang-orang yang kufur dengan Allah. Segala amalan kebaikan bagi mereka dia buat bukti kepada orang yang apa semua kebaikan banyak dia buat kebaikan tapi asah mereka kufur maka Allah bandingkan amalan kebaikan mereka itu tah dunia Allah balaskan tapi di akhirat macam sarabim biqi'ah bi seperti alung-alung yang di tengah padang kita tengok dari jauh sengkonya air yah sabuhu zam'a ah. orang yang dahaga sengkonya air sukalah untuk menghilangkan dahaga hatta iza ja'ahu sayang apabila dah sampai kepada tempat yang disekakan air itu tadi lam yajidhu syai'a ah. tidak ada apa-apa sesuatu pun tidak hanya sekaan saja macam air-air Malah tidak Demikian amalan orang kubur dengan Allah Subhanahu Wa Taala apa dia buat di baik di dunia akhirat esok macam alung-alung Lain pada kita orang mukmin. jadi jam menandakan isyak dah sampai Dan janji tadi kata berhenti teruskan azan buat sementara lepas tu kita sambung balik pada insya boleh teruskan azan. Alhamdulillah kita sambung lagi. jadi hubung kait dengan masalah tadi <coughs> yang kita sebagai memberikan contoh ataupun perumpamaan ilmu dia ada daripada sepit luah macam ibarat tadilah nah aa, daripada air ai talian air, tu sepit kamu daripada cara pada anak sungai kepada sungai ibu sungai kepada laut laut pun ada pula macam-macam laut ada samudra pula ha, kan ha, itu nak ayat kata ilmu tak habis-habis Ha, nah, nah, sebab itu dalam isyarat dari Islam kita dari awal buayan sehingga kepada liang. Itulah dalam ilmu agama dia tidak habis-habis kerana masalah selalu berlaku. Baik. Yang menjadi masalah apabila mengajarkan biber apa mazhab kepada orang awam ini kalau kita nak bandingkan kita beri muatan yang berat kepada manusia yang tak uh, sesuai dengan apa dia kudrat ren dia kata ni panggil sini panggil apa tenaga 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 ren panggil juga dak campur kan tenaga ren ha kita sipun dua kita jadi kalau orang ni mempunyai tenaga rennya sekian dia kuasa memikul berat tabara agaknya dalam 50 kilo je kita muat atas dia 100 kilo apa kata yang taksir siapa dia ah ha. Demikianlah kita tengok pula kenderaan. Kalau kereta dia boleh muat setakat berapa kan? Kereta di segi undang-undang. Kereta 5. Ha, jadi kalau muat 6, 7 macam mana? Dika salah. Ha, ini, ini ini ukuran dia. Ha, kalau lori, ha dia ada pula sakat dia, kalau bas pun berapa. Nah, ha ini semua ni boleh ambil at tiba. Nah, ha, tapi kalau kalau apa pemuak kereta pula, ah ha, itu masalah sudah 80 biji pula di atas itu. Itu tengoklah power dia tu. Demikianlah kita manusia apalagi awam. Tengok kita mengaji ilmu tajwid katakanlah. Ya kita dak mengaji tupu kepada kiraah siapa? Kiraah Asim daripada tujuh qira itu kita dah mengaji pada kiraah Asim. Kiraah asli pun ada pula beberapa riwayat. Dua riwayat yang masyur di antaranya riwayat Hafaz dan riwayat Abu Bakar Syu'bah. Jadi yang kita dah belajar sehari-hari di segi baca Quran, kita dah belajar kiraah asli daripada riwayat Hafaz. Jadi apa kata budak baru duk belajar, orang petani panggil baru duk mengeja belajar, baru duk kenal huru, baru duk kenal panjang pendek atas bawah baru dah kena kita ajar qiraat warah kita ajar qiraat Abu Amri Ibnu Ammi nanti pening budak itu tak tahu nak baca macam mana kan ha, mengaji dulu tetap satu-satu lepas tu kita tambah-tambah luah sangat ilmu luah sangat ha, kita nak belajar berenang belajar dulu ke tepi, -tepi pinggir-pinggir ini jangan teruk tempat dalam lagi nanti Ah, rusak dan menasuk ha, ini sebab tu guru yang bijak pandai dia tunjuk ajar pada murid-murid. Kalau suruh menghafal, bukan suruh menghafal akan sejuh selalu. Ha, satu baris, dua baris, dua, tiga baris. Ha, mengapa juga kita mengaji, guru suruh mengajar. Kalau apa ini hafalan mata ajrumiyah jangan apa banyak dua baris sebelum nak apa mengaji dulu kau ada apa apa Ah, ha, itu panggil. ni mahu ma ajar orang, faham mazhab. Pening. ha, tak faham dengan power dia tu. Nah, pening. Hanya boleh kita nak cerita. Masalah kita mengaji satu satu bab. Mengajikan satu bab uduk. Kita kenal lu kita ini. Tempat kita ni apa mazhabnya? Malum. Turun menurun mari bermazhab syafi'i. Sebab apa kita sini bermazhab syafi'i? Kerana ia membawa ke agama belayar mari ke ha, tempat kita ini mereka adalah yang bermazhab Syafi'i membawa kitab-kitab membaca kitab Syafi'i sebab tu kita dapat kenal ha, hukum akam dalam mazhab Syafi'i maka tidak salahnya kita nak belajar sebagai tambahan untuk mentahwi tapi untuk kita amalkan dah cukup mana-mana satu daripada empat mazhab itu Nah, sebab sudah di apa kata ditadwinkan. Ah sudah cukup dengan faedah, dengan apa? Mana-mana satu hasil. Nah, maka kita di sini dia mazhab Syafi'i. Cuba tengok ke mengaji wudu. Kalau di soal rukun wudu ada berapa? Ah jawab terjawab macam mana? Enam. Ah, nah, enam. Nah, kena dulu mana rukun wudu? Ah satunya niat. Ha, mengaji pula kaifiyat niat. Kan tiap-tiap satu itu ada lagi dengan faedahnya. Yang kedua je, ha, ialah basuh muka. apa had mukanya? Setakat mana lebarnya muka? Dan bulan buju panjang muka? Tapi nak basuh, dia kena pada semuanya. Dan apakah makna basuhnya? yang ha, ada? Ha, lepas pada itu pula basuh tangan. Ha, mana tangan? Ha, kena makna tangan. Darinya hingga kepada ilal marafiq. Daripada hujung jari anggota yang, yang malu hingga kepada siku. Hingga kepada siku. Mengaji lagi. Hingga kepada. Yang ini dengan makna serta siku. Ha, kalau tu bah, hingga kepada siku. Arti siku tak masuk. Dia kena basuh. Walha siku juga dibasuh. Nah, lalu tu. Ila dengan makna ma'a serta siku. Nah, mengaji satu-satu di situ. Ah, ha, pula berpindah kepada sapu kepalanya. Ah, ha, bagaimana cara sapu kepala? Ha, hanya memadai dengan ba'at sejuzuk sebahagian saja. Walaupun barangnya bubur dengan kepala rambut buah ke hujun rambut. Hujung rambut. Tetapi dengan syarat rambut itu yang tepat kita sapunya. Jangan terlepas daripada had kepala. Umpama kita kata rambut yang tubuh di tengah kepala di sebelah atas. Biasa rambut kita dia ada ke arah mana. Raya atas ini biasanya ke depan. Ha, kita tarik ke depan ke dahi. Ha, tak sampai pada sini, kita sapu. Cukup memadai Nah, ha, yang sebelah ini dia turun ke pihak kanan. Ha, kita tarik, turun ke pada sini. Sekiranya kalau lepas, apa kita sapu dia hujung. Tak memadai. Ha, itu itu mengajil kita syafi'i Tapi memadai dengan ba'at setengah saja. Bagaimana bila kita pindah kepada mazhab lain, ha, tak samalah hadi untuk mengetahui saja nah lepas tu, gosok dalam mazhab kita syafi'i wajib ke tidak tidak hanya sunat je maknanya kita basuh muka sekiranya andainya kalau kita air air daripada pacutan dah panggil apa sini air air baik apa ya eh. kita buka seru ha menyiramikan muka kita sekiranya meratai cukup memadai dengan tidak ada gosok pun. Ah, ha, tapi kalau pergi kepada mazhab maliki, dalkun, satu rukun. Sekalipun rata dengan tidak gosok, tidak memadai. Ah, ha, sebagai kita tahu begitu. Maka ingat faedah Ma apabila kita belajar meliputi satu-satu mazhab, biasanya dia terlekat kebanyakan mazhab-mazhab yang lain. Sebab tu dia ra'i dia mari. Mazhab kita walaupun tak kata rukun, dia kata sunnah. Menggosokkan. bila kita gosok, meliput di malik kata rukun. Ah, nah, itulah di antara lain. Jadi, untuk menjadikan pengajar sebagai tambahan, tidak apa. Tapi kena tengok nasbah. Eh, kalau kita jadi cikgu, kita jadi guru mengajar di sekolah. Tengok derjat tu lah. Ini derjah satu, derjah dua, hingga sampai derjah anak. Apa mata pelajaran yang dia ajar ni? Kau ambil hak universiti main mengajar sini. Ambil hak universiti ni main mengajar budak derjah satu. Itu ke? Ah, tidak lah. Ha, kalau mengajar Quran, mengajar surat muqaddam tu dulu. Tidak nak ajar lagi alif lam mim zalikal kitabul arab fi aini baca ikhfa aini idgham aini ma'al gunnah bila gunnah tak lagi Aja dulu alif ba ta sa ha, tu tapi untuk nak menarik kanak-kanak di hari ini berbentuk lagu pula. Nak? Aja alif biasa ni tak nak belajar. Alif ba ta sa jim ha kha ha, bentuk lagu gitu nak menarikkan budak. Elah lah untuk bijak kanak. Kan? Jangan. Ha tu nak ajar macam tu tu. Mari nak ajar selalu tajuih gini-gini. Nanti pening budak tak mengaji ya. Uh, ini kita kena orang awam. Arti terletaklah kepada guru tu sendiri. Jadi kalau kita mai ajar orang awam, budak belajar, kita ajarkan kena ilmu yang sebegitu banyak di luar. Aa, mana apa tu tujuannya. nah, kita kadang-kadang melahirkan fitnah. Kadang-kadang kita melahirkan fitnah pula. Apa jadi fitnah? Semua boleh berlaku. Ha, tu ke? Jadi tak tahu mana pendirian lah. itulah di antara sebab-menyebabnya. Nah, Ha, hanya ilmu Allah cukup luar. Bukan hanya empat mazhab. Berpuluh-puluh mazhab. Tapi oleh kerana tidak ditaduinkan. Hilang. Kita contohkan guru tempat kita bukannya sedikit. Orang alim. Macam kata di Kedah ni dulu. Macam bukan sedikit. Ramai. Orang alim. Tapi bila mati mereka tak ada yang menyambung. nah. Ha? tak ada menantu ke anak ke yang menyambung, murid ke menyambung, ajar di situ, maka hilang. Hanya tinggal kesan. Di sini dulu ponok sah. Murid merata kata-kata belajar. Tapi matinya guru habis. Kisah pagat. Dan karangan-karangan pun tidak ada. Lenyap begitu. Demikianlah ulama' mujtahid, mujtahid ramai. Dan zaman sahabat buka, tapi tidak ada punya kitab. Maksud tidak ada mengarah masa tu. Sebab itu, tak terkenal, tengok. Kita dengar. dengar. Mazhab Ibn Abbas. Mazhab Ibn, Ibn Umar. Mazhab Ibn Mas'ud. Ramai tu ada sikit. Sahabat. Tapi oleh kerana tidak ada berkitab masa itu. Ha, nah, turun menurun sampai ratusan tahun. Barulah ditaduinkan. Ha, pekah dibuat usul fik? Ha, sebab tu Imam Syafi'i membuatkan usul asas keadah fik. Nah, waktu hukum pekah nak kata ini ha, uh, wajib ini sunat ha, dia ada kaedah dia usul fiq ah syafi'i usul uh, fiq ah uh, uh, hanafi ah uh, maliki ha, maka mari orang, orang belakang tak sampai derajat itu dia ambil usul uh, fiq kaedah yang dibuat oleh imam itulah dia istihak pula sebab tu dibasuhkan kepada ini imam syafi'i ini uh, imam hanafi ha, turun menurun bawa-bawa jadi berpanjangan turun menurun dengan tidak berputus-putus putus sampai ke akhir zaman ini. Ah, ha, nah. Ha, tengok, mengaji di Imam Malik, bukan sekadar mengaji Imam Malik, tulis. Ha, di Imam Syafi'i, imlak, tulis. Bukan tulis saja, disyarahkan pula. Mari murid pula, disyarahkan pula. Ha, ambil pada keadaan tadi. Itu turun sambung, menyambung, menyambung, menyambung kita. Dengar tu dia panggil silsilah. Silsilah macam rantai, rantai, rantai. Sebab tu kita boleh rojok tiap-tiap bab, tiap masalah. Ada ada salah satu masalah Ada punya lah. Ada. Ini kata setengah Hasan Basri. walhami kibari tabi'i. Tapi mana kitabnya? Tidak ada. Ha, sebab tu lah. Jadi ini sebahkan di situ. Tapi semuanya itu ambil dari mana? Kulum minal Quran wal hadith. Semua daripada situ. Ha, nah, sebab itulah ia untuk menjadikan uh, apa dia kematangan bagi kita mesti kita kena ada kaedah dalam mazhab Syafi'i. Begitu juga bukan saja tu ini mazhab dari segi fiqh. Dari segi tajwid dia ada mazhab juga. Ha, uh, tapi dia panggil apa dia? Ini riwayat ni. Ini riwayat ni. Kaedahnya cara membaca. Tengok kalau kita mengaji dalam apa dia? Uh, riwayat apa? Kita dah mengaji kaedah tajwid. Idrom ma'al gunah berapa huruf? Hmm? Berapa huruf idrom ma'al gunah? Dalam doa 28 atau 30 huruf hijaiyah huruf idrom ma'al gunah nasbah dengan nun mati atau tanwin berapa huruf semuanya? Empat. Dalam haja ya yumin. Ya Tapi kalau kita pergi di dalam riwayat-riwayat lain, Idram ma'lun hanya mim dengan nun. Nun mati bertemu mim, nun mati bertemu nun. Tak baru ada runah. Tapi kalau nun mati ataupun tanwin bertemu dengan waw dan ya, tidak ada runah. Idram saja. Fa may ya'mal Ha tengok dia baca gitu. Tidak fa may. Ha kan kita ada runah, ada dengung. Tidak fa selalu tidak idgham tu memasukkan ada-ada tapi di sampingnya ma'al gunnah serta dengung faman ya'mal misqal zarratin khayran ha ada, ada, ada. tidak tahu khayran tapi kalau bagi pada abi amrin hamzah dan sebagainya ha tak ada guna jadi kalau kita baca ayat nak baca riwayat apa tapi baca faman ya'mal misqal zarratin khayran nanti guru kata ini salah kena ada dengung. Tapi kalau tu nak baca tu Abi Amri, pemayak mac ini salah. Ha, dengan tu salah dengan kaidahnya. Ha, kamu nak berjalan, jalan aku ini kaidahnya. Ah, ha, tu dia. Dan begitu juga anak, anak domir mutakalim wahdah panggilnya arti aku atau pesayu. Ha, itu anak tulisannya Hamzah kata dan nun alif kamu lihat tapi kalau kita baca dalam Quran wa ma ana awalul muslimin wa ma ana minal muslimin tidak baca panjang bukan dia panggil ada pada tulisan tidak ada pada bacaan ketika kita wasa dan sambung tidak ada pada bacaan tapi kalau kita wakaf ada sabit pada ketika wakaf wa ma ana Ah ha, kita berhenti kerana nafas kita tak sempat nak sambung. Wa ma ana. Ha, ke alih. Tapi bila undur balik. Wa ma ana minal musyriki. Wa ma ana minal musyriki. Ha, tu. Tapi kalau setengah riwayat lain macam warah dia baca panjang. Nah. Ha. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu. Ana aksaru min kamala. Ha, Kalau baca arwayat apa? Itu salah. Ha, tapi kalau arah mesti. Wa <Sanlah> Itu atumma mutasil, mumfasil. Wah, panji baca panjang. Ana ah ha, panjang juga. Ha tengok tu. Tapi kalau lagi pula di wayat lain. Qala lahu sahibuhu. Ha, ini riwayat kita ini. Dan kaedah kita mengaji Apabila bertemu dua huruf yang bersejenis, dengan lam sama lam, tapi dengan kaitnya pada kalimah yang satu. Barulah diidramkan dengan syarat yang kedua itu berbaris. Tetapi setengah riwayat lain, tidak disyaratkan kalimah yang satu. Apabila bertemu dua huruf yang bersejenis, yang kedua itu berbaris, mesti idramkan. Ha, Lepas itu ada riwayat lain macam mana? Qala <tuh> lahu Qala sahibu. Dia baca mana? Qallahu. Ha. <laughs> Tengok. Ini nak ayat kata banyak sangat ilmunya. Kita ajar budak-budak belajar Quran. Tak pening kata. Ha. Panggil anak-anak main baca. Tak tahu nak baca macam mana. Banyak sangat dia ajar. Ini makian lah. kita ajar tu pada satu masalah. Masalah, masalah syafi'i. Tengah mengaji wuduk hari ni. Ngajar mengajar. Ha, Cuma nya inilah mazhab Syafi'i in kita yang kita dia amalkan, kita dia amalkan, telah dia amalkan turun menurun sampai ke zaman kita inilah dia. Kita kena faham, kita kena reti, ha, ke kita amalkan tu begini. Dalam keadaan itu kita nak buka supaya tahu lagi lanjut ke ilmunya. Ha, ini kalau mazhab Amaliki mesti kena gosok, tak memadai semata-mata basuh muka, basuh tangan, celup di dalam air banyak, dah rata tapi tidak menggosoknya. Maka wuduk tidak sah, tidak jadi dari awal lagi. Kerana rukun itu tak boleh ditinggalkan. Adapun kita mazhab syafi'i bukan rukun, bukan syarat dan bukan wajib. Tetapi disunat dibolehkan. Ha, ila antara lain kerana keluar khurujan minal khilaf. Ha, dengan ra'i mura'i. Cukup. Ha, jadi faham gitu baru kita buat dengan cerah macam lelapu ini. Ha, kalau tidak jadi ratu <tulah> Itulah sebab yang Jepang kata. Kadang-kadang kesalahan kita tu dia ajak tak kena. Ini dalam ibarat apa? Kita bagi ilmu banyak kepada yang bukan ahli. Dia tak boleh. Iza usnidal Amru ila ghairi ahlihi fa antazir as Apabila diserahkan urusan kepada yang bukan ahli tunggulah kiamat akan berlaku pecah belah akan berlaku ini dia kerana kita bagi tak kenal dengan ahli ni yang berkeahlian ni belum tidak jangan Mepak pak selalu itu tak tahu nak buat macam mana ah ha, boleh semuanya ah ha, itu nak jadi teruklah ah siapa tidak ada batasan bagi boleh semuanya tidak ada batasan. Ah ha, ini tak boleh batil. Kita kena ada kaidah. Kaidah artinya menasabah dengan kaidah, mari daripada kaidah yang kau duduk. Kung, masa kita apa? Artinya, artinya, kung artinya, dulu artinya, duduk. Ani nah, macam kita ni, qa'id, yang duduk semua ni nak duduk. Jadi kaidah dia panggil kaidah daripada kelima kung tu lah kelimah daripada kata duduk tadilah. lah. Kaedah tu. Apa yang apa? Kedudukan. Sebab setiap masalah kita nak bercakap, oh, jadi ada kedudukan. Kaedah yang mutaqarrirah. Kaedah yang tetap. Itu contoh dengan yang tu. Begitu kalau kita beralih kepada ilmu nahu sarah pun sama. Kita di sini ditunjuk aja dan kitab-kitab ilmu nahu sarah yang di tempat kita diajar oleh guru-guru turun menurun di atas mazhab Basri. Ha, ah sebab tu kaedah dia mazhab Basri tu dah mengaji, mata ajar rumah apa? Basri. In. Di samping mengaji mazhab Basri pun ada cerita juga, ada ikut juga mazhab ah ha, kaedah mazhab Kufiyin. Ada ha, jadi kaedah tetap baru kita baca tu kena. Tidak ada atau atau tidaklah pening kita kena nak, nak bubuh kain. Ra'aitu Zaidan atau ra'aitu Zaidin. Apa itu mana yang betul? Ha dengan nak kata Zaidan ke Zaidun ke Zaidin ke qala ke qalu ke qali ke ha tu. Jadi ada kaedah semua. Ha tu pada asalnya begitu. Nah. Ha, jadi kadang-kadang kita apa dia tu ajarkan beberapa mazhab membawa pada jadi fitnah kadang-kadang menjadikan agak kata kekacauan. Karena ia ini bukan ahli dalam medan. Ha, itu ni Itulah di dinasihatkan kepada kita orang awam tu pula kepada ilmu aa, aa, daripada guru yang mursyid Jadi tunjuk aja berbentuk kaidah sama ada usuluddin ha, dia ada kaidahnya dia ada usulul aqaid, ada furu'ul aqaid, demikian ada segi fiqh dan mazhab Syafi'i, dia ada usulul fiqh, ada kaidahnya. Dan begitulah segala ilmu hadis, ada usulul hadis ataupun dengan kata lain mustalah hadis. Maka kita orang awam tak sampai masuk tu di situ. Ha ni banyak ni nak ikut hadis, hadis dia tak ada usulul kaidah dia. Begitu juga tafsir ada usulul tafsir ataupun ulumil Quran. Ha, itu dapat semua ada usul, ada kaedah-kaedah Ya, Ha, maka inilah orang nak mengaji kaedah ni, tinggalkan kampung halaman, di duduk tempat baku mengaji. Di ponok, di ponok dia ajar kaedah-kaedah semua tu. Dia ajar kaedah. Ha, itu dia ni kita orang awal hanya mendengar aja. Ha, jadi nanti pening. Kadang-kadang mai pada kita semua hanya boleh. Ha, jadi hebat. Kita orang mendengar jadi hebat pada orang yang mengaji lagi. Kadang-kadang hebat pada guru lagi. Dia rasa tak boleh ikut tu guru tu mengaji tak siapa. Yang dia, dia lepas di sana. <gada> nah itulah di antaranya. Ini suatu sebab yang menjadikan fitnah kekacauan yang berlaku kembali pada makna hadis. Apabila diserah ke urusan kepada yang bukan ahli tunggu kiamat akan berlaku. Walaupun tak mau berlaku pun dia berlaku. Nah tengok nah. nah itulah di antara lain hubungkan dengan masalah apa dia tunya aja, dan apa dia terlalu luah kepada orang awam. Nah, nah, nah.